Untuk pengurusan, latihan dan kebajikan pemain. Jadi pada hari ini minatkan banyak masalah dan rakyat, terutamanya orang muda, minat. Kalau saya mengambil keputusan untuk secara pribadi memantau dan membantu memupuk pasukan harimau lain di Malaysia ini. Jadi saya akan peruntukkan daripada kerajaan, dari kewangan 10 juta ringgit dan saya dah dapat komitmen dari syarikat 5 juta. Tapi 15 juta itu untuk pasukan harimau lain, untuk jurulatih yang terbaik supaya dalam beberapa tahun kita angkat harimau Melayu sebagai di antara delegasi di Asia. Dato' Sri Anwar berucap pada Majlis Perhimpunan Bulanan Kementerian Kewangan di Putrajaya. Pada Majlis Sama Perdana Menteri berkata jatuh Kursi Sekretariat Kajian Rasionalisasi Badan Berkanun Persekutuan ditubuhkan bagi mengelak pertindahan fungsi dan penyelamatan dana negara. Menurut beliau, sekretariat itu akan membuat kuasa serta-merta dalam kerajaan melaksanakan reformasi membalikkan perkhidmatan awam. Ringgit di Bukit Tinggi berbanding dolar Amerika Syarikat pada pukul 8:02 terjadi penyelamat wang kepada pembukaan kepada tempat operasi ke 45.3595 berbanding dolar Amerika daripada 4.3550-3600 semalam. Di luar negara, New Zealand mendakwa China kekal menjadi keulangan politikan yang kompleks di negara itu berbanding negara lain. Demikian dedah perkhidmatan perisikan keselamatan New Zealand NZSIS dalam laporan tahunannya mengenai persekitaran ancaman terhadap negara itu. Assalamualaikum.
kemenangan mereka dan kemenangan untuk kami. Yang amat berhormat Datuk Sri Fadilah bin Haji Yusof, Timbalan Perdana Menteri. Assalamualaikum. Pada sambutan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia tahun ini, saya mengundang seluruh rakyat Malaysia bersama-sama menghayati tema Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Kukuhkanlah ikatan kepaduan dan kesatuan yang telah lama menjadi rakyat kita. Raihkan perbezaan dan pertahankan identiti kita sebagai rakyat sebuah negara yang berdaulat. Jiwa Merdeka memerlukan setiap daripada kita bebas daripada elemen-elemen negatif dan harus bersama-sama tingkatkan jati diri dan nilai diri dengan ilmu serta pemikiran yang positif. Raikanlah Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia dengan sifat kebersamaan, bersatu hati untuk menjadikan konsep Malaysia Madani satu kejayaan. Ayo, kibarkan jalur gemilang. Selamat Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia
grup kredit yang berjudul Joget Membidang Nyanyian Aizam Ibrahim di Melodi Klasik bertemankan Nura hari ini. Selamat menjamu sekali kepada saudara yang baru saja menikmati minum pagi. Saudara minum apa pagi ni? Apa yang baik untuk kesihatan? Dan yang sedang memandu Nura, ada sedikit info yang mana insiden untuk trailer rosak di kilometer 260.2 arah utara dari Port Vincent utara ke Seremban telah pun selesai. Begitu juga dengan kemalangan di kilometer 12 arah selatan dari Sekutai ke Kempas pun sudah selesai insiden tersebut. Berhati-hati memandu, semoga selamat sampai ke destinasi. Kita teruskan hiburan di Melodi Klasik hari ini dengan lagu nyanyian daripada Datin Rafi Abang, Telefon Operator. Tapi kita nak pergi baru dulu dengan lagu nyanyian daripada Dato' Ahmad Jaiz, Apa Lagi Beradik.